Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam As-Sanusi. Dan sudah beberapa ketika kita tidak mengadakan kuliah Zuhur. Jadi insya-Allah taala kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti pada kali yang lepas. Maka kita telah membicarakan kesemua daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, apa yang wajib, apa yang mustahil dan apa yang jaiz. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang kedua daripada kitab Ummul Barahin. Dan bahagian kedua ini adalah bahagian yang mana penulis akan kedepankan dalil-dalil akli berkenaan dengan tiap-tiap perkara yang sudah dibahaskan sebelum ini. Maka dia kembali ini kepada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang wajib. Maka beliau akan memulakan dengan membicarakan apakah dalil akli bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu bagi kidamnya Allah dan baqa'nya Allah, mukhalafatul hawadith, ini apakah dalilnya, dan begitu juga dengan sifat-sifat ini yang lain. Maka bahagian yang kedua ini sangat penting sekali untuk kita memahaminya dengan baik, sebab keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala mesti ini dikuatkan dengan bukti-bukti yang kukuh. Di dalam ilmu akidah kita mengatakan wajib bagi seseorang itu bukan saja mempelajari yakni ilmu akidah, akan tetapi wajib dia mengetahui dalil-dalil di sebalik tiap-tiap kepercayaannya bagi Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifatnya. Maka dengan ini kita akan mengeluarkan diri kita daripada sifat taklid. Sebab taklid ini diharamkan di dalam yakni ilmu akidah. Bagaimana kita nak mengeluarkan diri kita daripada menjadi seorang muqallid ataupun daripada taklid? Maka dengan dua cara. Pertama sekali kita mempelajari yakni ilmu akidah, dan perkara yang kedua adalah kita mempelajari dalil-dalil bagi tiap-tiap kepercayaan yang kita telah mempelajarinya di dalam ini ilmu akidah. Sekarang insya-Allah ini kita akan kembali kepada kitab. Jadi kita lihat apa penulis ini mengatakan di sini. Jadi seperti mana saya mengatakan sebelum kita masuk dalam bahagian ini, yang mana beliau akan membicarakan tentang dalil ataupun burhan, ya. Perkataan di sini beliau menggunakan perkataan burhan. Mungkin saya syarahkan dahulu dalam ilmu akidah ini apa yang dimaksudkan ini dengan perkataan burhan. Burhan ini maksudnya adalah dalil yang kukuh. Jadi bagi mereka yang nak tulis, penting ya ini kita memahami definisi ini. Burhan ini yang dimaksudkan adalah dia bukan yakni dalil sahaja, akan tetapi dia adalah dalil yakni yang kukuh, dan maksud daripada dalil yang kukuh adalah dalil yang berdasarkan dengan keyakinan. Dalil yang berdasarkan ini dengan keyakinan. Jadi bila kita mengatakan dalil yang berdasarkan dengan keyakinan, ini maksudnya tidak ada syak di dalamnya. Maka dia adalah sesuatu yang sangat kukuh. Ini yang dimaksudkan dengan perkataan burhan. Jadi lihat apa penulis ini mengatakan di sini. Dia mengatakan burhanu wujudihi ta'ala. Dalil yang kukuh bagi membuktikan wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksudkan. Sekali lagi perlu untuk kita faham, sebagai seorang muslim wajib kita mempelajari ilmu akidah dan wajib kita mempelajari burhan bagi tiap-tiap perkara yang kita mempelajari dalam ilmu akidah. Jadi kita lihat ini dimulakan di sini adalah dengan kewujudan Allah Subhanahu wa taala, dan seperti mana kita mempelajari dalam sifat 20, yakni sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali kita mempelajari adalah sifat nafsiyah, iaitu sifat wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini penulis kembali kepada sifat wujud. Jadi dia mengatakan burhan, bukti yang kukuh bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala adalah, dia mengatakan fahudusul alam. Yakni bukti bagi kewujudan Allah Subhanahu wa taala adalah hudusnya alam. Yakni alam ini yang dimaksudkan adalah apa-apa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Alam dalam bahasa Melayu juga kita memahaminya, ya. Istilahnya maksudnya apa saja yakni yang selain Allah Subhanahu wa taala adalah alam.
Maka hudus, perkataan hudus yang ini membawa maksud bahawasanya alam ini baru, sifatnya baru. Yang ini baru maksudnya dia ada permulaan baginya, dia diciptakan. Jadi alam ini kita lihat kepada manusia, kita lihat kepada binatang-binatang, kita melihat ini kepada gunung ganang, kita melihat ini kepada segala-galanya yang kita lihat ini di atas ini muka bumi ini. Maka kesemuanya adalah ciptaan. Kesemuanya adalah ciptaan. Dan bukan saja orang Islam yang mengatakan sedemikian, bahkan orang yang bukan Islam yang mempelajari tentang ilmu sains dan sebagainya, mereka akan sampai kepada natijah bahawasanya alam ini adalah suatu ciptaan. Maksudnya dia ada permulaan baginya. Dia ada permulaan baginya. Jadi penulis sekarang ini dia mengatakan daripada burhan wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah bahawasanya alam ini dia adalah hadis, iaitu dia baru. Ada permulaan yang baginya dan ia diciptakan. Kenapa dia mengatakan sedemikian? Apa yang ini mengait dengan wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala? Selepas itu dia akan syarahkan. Setelah ini kita memahami alam ini yang kita lihat ini, kita lihat siang dan malam, kita lihat bintang-bintang, kita lihat matahari dan bulan, kita melihat seperti mana kita mengatakan gunung ganang dan segala-galanya dan segala-galanya. Maka kita mengetahui bahawasanya ini semua adalah sesuatu yang baru, ada permulaan ada permulaan baginya. Itu sebab kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Nabi Ibrahim AS dia menanyakan kepada kaumnya, dia mengatakan, lihat kepada bintang ini adalah Tuhanku. Tapi selepas datang siang, bintang itu hilang, dia mengatakan, aku tidak ada keyakinan kepada bintang ini sebagai Tuhan, sebab dia sifatnya berubah. Begitu juga dengan matahari, begitu juga dengan bulan. Cara untuk dia menerangkan kepada kaumnya sesuatu yang sifatnya berubah. Kadang-kala ia ada, kadang-kala ia tidak ada. Kadang-kala ia dapat dilihat, kadang-kadang ia tidak dapat dilihat. Ia berlaku perubahan. Maka ini tidak boleh menjadi Tuhan. Apa sebabnya? Sebab dia ada permulaan. Maka tiap-tiap perkara yang berubah, dia adalah baru. Dia adalah sifatnya adalah hadis. Ini adalah satu kaedah burhan di dalam ilmu kalam, yang mana ulama kita apabila membicarakan tentang apakah dalil alam ini diciptakan. Apakah dalil alam ini diciptakan? Mungkin ada orang juga menanyakan, orang yang tidak beriman biasanya, kalau kita mengatakan daripada dalil bukti wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah wujudnya alam ini dan ada permulaan bagi alam ini. Ada orang mungkin menanyakan, apakah bukti bagi kita mengatakan alam ini ada permulaan? Maka ini dalilnya. Apa sebabnya? Kita mengatakan sebab alam ini dia berubah, dan tiap-tiap perkara yang melalui perubahan dia adalah hadis, iaitu dia adalah baru. Dia ada permulaan baginya dan ia diciptakan. Jadi ini yang penulis ini mengatakan. Ini beliau mengatakan fahudusul alam, burhan bagi wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah hadisnya ataupun hudusnya alam ini. Alam ini diciptakan dan alam ini ada permulaan. Apa kait mengait? Dia mengatakan li'annahu law lam yakun lahu muhdisun bal hadasa bi nafsihi lazima an yakuna ahadul amraynil mutasawiyaini musawiyan li sahibihi rajihan alaihi bila sababin wa huwa muhal. Masya-Allah, ini perlu kepada syarah. Dia sebenarnya jemaah sekalian, dia bukan sesuatu yang susah. Jadi saya akan mengambil masa sedikit dengan pelan-pelan untuk saya syarahkan, dan ingin saya mengingatkan akan sangat pentingnya perkara ini disebabkan keadaan kita sekarang ini, yang mana kita lihat ramai orang syak tentang wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan mempelajari kitab Ummul Barahin seperti ini, InsyaAllah ta'ala ia akan menghilangkan syak tersebut, dan dia akan memberikan kepada kita keyakinan. Dan keyakinan dalam Islam, dalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah perkara yang sangat penting sekali.
maka segala amalan kita bercabang ini daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memudahkan. Jadi kita akan pelan-pelan, insya-Allah saya akan mengambil masa sedikit untuk menerangkan perkara ini, dan saya dah siapkan sedikit drawing ya. Nanti saya akan tunjukkan. Sekarang ini penulis ini mengatakan, ini saya mungkin berikan khulasa dulu. Saya berikan ini khulasa apa dia mengatakan dengan bahasa yang mudah sebelum ini kita masuk, sebab dia penulis sekarang ini dia menggunakan istilah-istilah ilmu kalam ya. Jadi kita jangan lihat itu dulu. Jadi saya akan memberikan khulasah yang mudah apa yang dia sedang menyampaikan. Maka penulis ini dia mengatakan dalil bagi wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah kita alam ini yang sifatnya hadis. Jadi apabila kita memahami alam ini dicipta, alam ini ada permulaan baginya, maksudnya dia ada pencipta baginya. Sebab tiap-tiap perkara yang ada permulaan baginya, mesti ada pencipta baginya. Kalau tidak ada pencipta baginya, bagaimana ia dapat diwujudkan? Seperti mana kita mengatakan, bagaimana sesuatu yang diwujudkan tidak ada yang mewujudkannya? Mustahil. Tiap-tiap perkara yang diwujudkan, mesti ada yang mewujudkannya. Begitu juga kita mengatakan tiap-tiap perkara yang diciptakan, mesti ada pencipta baginya. Kalau tidak ada pencipta baginya, bagaimana dia dapat diwujudkan? Siapa yang mewujudkannya? Kalau orang mengatakan dia mewujudkan dirinya sendiri, mustahil. Bagaimana sesuatu perkara yang tidak wujud boleh mewujudkan dirinya sendiri dalam masa yang sama? Mustahil ke tidak mustahil? Maka ini adalah mustahil. Jadi ini adalah khulasa ini apa penulis ini sedang mengatakan. Dia mengatakan apabila kita memahami alam ini ada permulaan baginya, alam ini diciptakan, dia ada permulaan baginya, maksudnya dulu dia tidak wujud, selepas itu ia diwujudkan, maka mesti ada pencipta. Mesti ada pencipta baginya. Kalau sekiranya kita mengatakan tidak ada pencipta baginya, maka ini akan mendatangkan kemustahilan. Apa sebabnya ia mendatangkan kemustahilan? Sebab kita telah mengadakan sesuatu yang pada hakikatnya tidak ada. Yang pada hakikatnya tidak ada. Jadi ini adalah khulasah yang mudah, yang insya-Allah taala kita dapat memahaminya. Sekarang ini kita kembali kepada menerangkan seperti mana penulis menuliskannya. Sekejap ya. Jadi saya balik kepada whiteboard untuk saya terangkan. Kita ada istilah ini dalam ilmu akidah. Kita ada istilah tarjih tanpa murajjih. Ini yang penulis menerangkan. Tarjih tanpa murajjih. Tarjih tanpa murajjih. Mungkin dalam kita terjemahan yang di bahasa Melayu, kita kitab akidah, mungkin para jemaah boleh dapatkan dia punya terjemahannya dalam yang di bahasa Melayu. Tetapi sekarang ini saya menggunakan sebahagian terjemahan dan sebahagian yang lain saya tidak terjemahkan. Ini asal dalam bahasa Arab. Ini perkataan tarjih, perkataan dalam bahasa Arab. Murajjih juga ini perkataan dalam bahasa Arab. Maka tarjih tanpa murajjih dia adalah mustahil. Mustahil. Ini yang saya akan terangkan. Pertama sekali apa yang dimaksudkan oleh tarjih tanpa murajjih. Selepas itu baru kita akan faham kenapa ia mustahil. Untuk kita memahami perkara ini, kita kena kembali memahami apa yang dimaksudkan dengan sesuatu yang mungkin. Jadi kalau saya menanyakan kepada mereka-mereka yang mengikuti pengajian ini, apakah definisi sesuatu yang mungkin? Jadi antum perlu mengetahui definisi ini dahulu. Jadi definisi ini adalah sesuatu yang menerima kewujudan dan ketiadaan. Benda yang mungkin adalah sesuatu yang boleh menerima kewujudan dan dia juga boleh menerima ketiadaan. Jadi bila kita memahami perkara ini, kita lihat di atas ini. Ini adalah ibarat sebuah daging. Ini adalah ibarat sebuah daging. Jadi benda yang mungkin ini dia adalah sesuatu yang boleh menerima kewujudan dan dia boleh menerima ketiadaan. Dan
dan bagi menerima kewujudan dan ketiadaan ini, dia sama. Dia adalah sama. Maksudnya dia tidak ada lebih dan dia tidak ada kurang daripada yang kedua. Jadi mungkin kita meletak ini adalah 50%. Yang ini seperti dacing. Kita mengatakan dia musawi. Ini yang penulis ini mengatakan dia musawi 50-50. Yang ini dia tidak naik dan dia tidak turun. Sama juga dengan kewujudan di sini. Tidak naik, tidak turun. Ini maksudnya sesuatu perkara yang mungkin ini dia boleh menerima kewujudan, dia boleh menerima ketiadaan. Kedua-duanya dia boleh menerima. Tetapi apakah perkara yang menentukan sama ada benda yang mungkin ini menerima kewujudan ataupun ketiadaan? Maka ini yang kita maksudkan dengan murajjih. Yani Allah Subhanahu Wa Taala dia yang menentukan sama ada sesuatu perkara yang mungkin menerima kewujudan ataupun menerima ketiadaan. Maka kehendak Allah Subhanahu Wa Taala yang menentukan sama ada benda yang mungkin ini menerima kewujudan ataupun menerima ketiadaan. Jadi kita mengatakan bagi kewujudan dan ketiadaan bagi benda yang mungkin, dia adalah mutasawi. Nampak tak? Mutasawi ini maksudnya dia adalah sama. Yang kewujudan tidak lebih daripada ketiadaan dan ketiadaan tidak lebih daripada yang ini kewujudan. Taib. Sekarang kalau kita mengatakan yang ini misalan, benda yang mungkin ini ternyata wujud. Benda yang mungkin ini ternyata wujud. Jadi kalau ibarat yang ini dacing ini kita mengatakan kewujudan ini sudah ke bawah kan? Kewujudan ini sudah ke bawah. Sebab yang ini dia menerima kewujudan, dia sudah yang ini wujud. Maka bila kita melihat ini kepada perkara ini, kalau sekiranya kita mengatakan benda yang mungkin ini wujud, maksudnya ada murajjih yang mewujudkannya. Ada sesuatu yang mewujudkannya. Kalau sekiranya kita mengatakan sesuatu perkara yang mungkin menerima kewujudan tanpa sesuatu perkara yang mewujudkannya, ini adalah mustahil. Sebab asal yakni mungkin ini dia sama dengan wujud dan tidak wujud. Dia sama. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dia yang menentukan sama ada benda yang mungkin ini wujud ataupun tidak wujud. Kalau sekiranya ia wujud, maka maksudnya di sini kita mengatakan ada sesuatu yang mewujudkannya, yakni Allah Subhanahu Wa Taala yang mewujudkannya. Kalau sekiranya dia tidak wujud, maka Allah Subhanahu Wa Taala yakni tidak mewujudkannya. Tetapi kalau kita mengatakan sesuatu perkara yang wujud tetapi tanpa yang mewujudkannya, maka ini kita mengatakan yang ini mustahil. Sebab asal yang ini benda yang mungkin dia sama dengan kewujudan dengan ketiadaan. Jadi mentarjihkan sesuatu yang ini yang mungkin tanpa murajjih, yakni yang mentarjihkan, ini adalah perkara yang mustahil. Ini yang penulis menerangkan dalam kitab Ummul Barahin. Sekarang ini kita kembali ini kepada kitab sebelum kita berhenti ya. Kita lihat ini apa penulis ini mengatakan, li'annahu, dia mengatakan alam ini apabila kita memahami dia adalah hadis, li'annahu law lam yakun muhdis. Kalau sekiranya kita mengatakan alam ini wujud dan dia ada permulaan baginya tetapi tidak ada pencipta baginya, bahkan dia menciptakan dirinya sendiri, maka penulis mengatakan lazima an yakuna ahadul amraini mutasawiyaini musawiyan li sahibihi rajihan alaihi bila sabab. Jadi dia mengatakan benda yang mungkin ini, kalau sekiranya kita mengatakan dia wujud akan tetapi tidak ada yang mewujudkannya, maka seolah-olah kita mengatakan dia sama dengan yakni had yakni ketiadaan, akan tetapi yakni dia wujud tanpa yakni sesuatu yang mewujudkannya ataupun tanpa yakni sesuatu yang mentarjihkan kewujudannya, maka ini adalah mustahil. Ini adalah mustahil. Kenapa yakni mustahil? Kita lihat ini balik ini kepada dacing ini. Kalau kita mengatakan alam ini wujud, dalam masa yang sama kita mengatakan tidak ada yang mewujudkannya, maksudnya kita mengatakan kewujudan dengan ketiadaan itu sama. Kewujudan dengan ketiadaan itu sama, akan tetapi dalam masa yang sama
kewujudan dengan ketiadaan itu tidak sama, disebabkan dia telah menerima kewujudan akan tetapi tanpa sesuatu yang mewujudkannya. Jadi ini adalah apa yang disebutkan oleh penulis. Mungkin saya buat begini ya. Dacingnya saya kebawakan sedikit. Jadi sekarang dia wujud. Mungkin ini benda yang mungkin, alam mungkin kan? Jadi ini kita mengatakan 90. Jadi sekarang kalau kita lihat ini kepada dacing, kalau dacing satu ke bawah, satu ke ini, apa maksudnya? Maksudnya ada sesuatu yang telah membuat ini dacing itu ke bawah. Tapi kalau kita mengatakan dacing ini dia ke bawah akan tetapi tidak ada perkara yang menyebabkannya ke bawah, ini yang kita maksudkan dengan mustahil. Sebab ini benda yang mungkin, kalau tidak ada murajih yang menyebabkan tarjih, dia sama dengan ketiadaan dengan kewujudan, maka di sini berlaku percanggahan. Bagaimana kita mengatakan sesuatu perkara yang mungkin, dia boleh menerima kewujudan dan ketiadaan, dan dia adalah kesamaan dalam penerimaan bagi kewujudan dan ketiadaan, dalam masa yang sama ia tidak sama, disebabkan dia menerima kewujudan akan tetapi tanpa sesuatu yang menyebabkannya menjadi wujud. Maka di sini penulis ini mengatakan ini adalah perkara yang mustahil. Jadi insya-Allah taala kita berhenti di sini, maka kita mungkin baca terjemahannya. Dia mengatakan adapun dalil bukti yang menerangkan tentang kewujudan Allah ialah penciptaan tidak qadim alam semesta. Sekiranya alam semesta ini tidak mempunyai pencipta, bahkan terjadi dengan sendirinya, maka pasti akan berat sebelah salah satu daripada dua perkara yang bersamaan tanpa sebab. Kemudian ini mustahil pada akal fikiran manusia. Jadi ini adalah berdasarkan dengan apa yang tadi kita menerangkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.